Wakanda. Ini nasi pada bikin indie jana-jana. From where? Oh, cakap orang putih. Hamba tahu malam ni. You dari mana? Juru. Mana? Juru plat. Juru. You lagi kau cakap dengan, you lagi kau pandai cakap. Dia pandai cakap. Boleh cakap Melayu? Sikit-sikit. Dua orang sama. Sikit-sikit cakap. Saya pun sikit-sikit cakap tau. Itu bunyilah. Ini bunyilah sikit-sikit cakap. Okay? English ke mau Melayu ke English? Melayulah. Okey. Daripada mana? Ya. Daripada mana? Bangladesh? Mana? Ya, betul. Nepal, Bangladesh. Bangla. You kena itu Shahrukh Khan. Shahrukh Khan lah. Dia kena you tak? Saya tanya itu Shahrukh Khan, you kena? Shahrukh Khan kena you tak? Masa kena kenai lah. Itu Salman Khan kenai? Shahrukh Khan. Salman kenai? Salman Khan? Ya. Salman Khan kenai you tak? Tak lah. Apa ni? Okay. Kalau you kenai itu Shahrukh Khan, Salman Khan, itu lagu apa? Apa dia lagu? Kus-kus warna hair boleh kah? Kita atau itu hampu hamis si curah lo? Ada tau kah? Ayo, tengah itu orang tengah itu banyak tau lah. Ya, main hampu hamis si curah lo. Kak kus-kus warna hair mana mah? Kus-kus, Allah saya belum lupa lirik kat tu. Tengok Zat nak duduk di tengah, siapa nak sambung? Kus-kus warna hair bunyi dia macam mana? Orang tak tahu mula-mula. Tumpah seair. Terima kasih Kak Long. Lupa banyak sangat lirik kau tengok malam. Mula-mula macam mana? Tumpah seair. Ya Allah, dia duduk kat sebelah saya. Dia duduk bagi dia lirik. Tumpah seair.
पढ्दिन्छु यो मसँग गा उले नाइ त पेपस सानो सो त त सैले पुलिस पुलिस मै बिगोर ए पेपस आइ एकदम saya kasih tahu. Mike, please. Ini siapa? Adik-beradik. Kami semua adik-beradik. Saya nak bagi tahu ini. Ini dari Hindi. Oh, kamu pun Hindi. Ya. Boleh enggak saya mikrofon? Ini mak akapela ke satu mikrofon itu campur. Ada lagi enggak? Kasih sini lah. Jangan kudukut. Mana sempat mau pegang? Ini hentam saja lah ni mami itu. Sepun Hitting Russian. Kawan ni hitting Russian lah. Okay, music please. Masak dah tak? You dulu kan saya dulu. You dulu lah. Saya dulu lah. Sorry, Nepal. Okay, sebenarnya.